tu, welcome back to my channel. Sekarang ni I dekat kampung. As you can see background apa lain kan. So I dekat kampung sekarang. Kampung I dekat Terengganu, dekat Marang. Kalau korang nampak update I dekat community tab, I nak buat hari ni Lazada haul. Ini packing yang I dapat. I nak tunggu benda ni sampai semua dalam masa 2 bulan. Okay. Kalau korang tahu sistem Lazada sekarang, kalau dari China dia punya sistem lain sikit. Sorry sebab kalau suara I dengar, I minta maaf sangat. Dia punya sistem lain sikit sekarang. Sebab bila kita order barang daripada sana, kita kena approve tau dia punya alamat. So bila barang tu dah nak sampai Malaysia kan, orang akan minta kita approve balik alamat tu, sama ada alamat tu betul ataupun tidak. So kalau macam I tak tahu benda tu ada sistem baru, so kita tak tahu benda tu kena approve. So actually kita kena tekan approve, maksudnya kita bagi tahu yang alamat tu betul, baru dia akan shipping. So I punya parcel ni delay sebab I lambat tekan approve tu, sebab I tak tahu sistem baru tu. So you guys kena check benda yang kita nak approve tu dekat chatting tau. Kalau kita pergi kat seller tu, kita chatting, benda tu akan sampai kat situ. So I akan buka parcel satu per satu and then kita tengok apa barang I beli, okay? First one is this one. I tak tahu dalamnya apa. And kita buka ni dulu. Mana gunting I kan? So ni gunting. Jadi kita buka tengok apa kat dalam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ada lagi satu parcel dekat dalam. Apa ni? Oh, okay. Dia memang buat. I tak tahu kenapa ada dua parcel dalam satu parcel besar. So I don't know. So yang ni macam narek daripada China, ni macam daripada Lazada punya. Apa lah, kita buka ni dulu. Okay, kita buka ni. I akan tulis dia punya price dekat sini, so you guys boleh check it out. Dengan store dia pun I tulis kat situ. So for the first item is, I tak sabar sangat dan I pun tak tahu apa benda kat dalam ni. Topi. Oh my god, I tak sabarnya. Sebab I tengok kan ramai sangat Insta famous pakai benda ni. I macam, aku nak try juga kan. Kalau okey ke tidak. So yeah, kain dia macam ni. Kain dia macam bulu-bulu macam baju panas tu. Kat dalam ni dah ada letak kertas keras. So elok lah, tak adalah macam benda tu kemek-kemek kan. So macam kita try. Oh, dia tak ada getah. Sini dia tak ada getah. I tak tahu. I tak pernah beli benda ni. So, I tak tahu benda ni macam ni ke ataupun ada getah ke. Whatever. So, kita try pakai. I tak tahu macam mana nak pakai dia. Macam tu ke? Macam tu. Macam tu. Guys, cantik guys. Okay. So, I tak tahu sama ada nak kena setting ke apa. Ni, I just nak tunjuk you guys je. So, ni price tu semua I letak kat tepi. Ada banyak colour. Memang ada banyak colour sangat benda ni. And yeah. So biasa kalau macam kita tengok Insta famous pakai kan, diorang pakai shawl yang lepas habis ke bawah kan. Lepas tu diorang pakai benda ni. So benda ni pegang kita punya shawl tu. So yeah, it's nice. So kita tengok item yang kedua dekat dalam pasal tadi. Yang ni, apa dalam ni, kita tengok eh. Stokin ni I just ambil random je sebab I perlukan banyak stokin. I just nak tengok dia punya quality macam mana. If okay, I beli. So stokin ni nampak macam kecil, macam saiz kaki anak I. Tak payah try pakai. Jadi dia boleh nampak. Tak ada masalah. Tak ada masalah ke. Muat je. I akan buka pasal. I akan pakai semua sekali dalam satu video ni. Tadah, korang muat. Okay, jom kita tengok kasut ni pula. Kasut ni panggil apa, sleeper rumah. Yang bagusnya kan benda ni, korang tengok belakang dia. Dia bukan kain tau. Yang ni adalah getah. So I tak expect langsung bahawa dia adalah getah. And it's nice. Korang cumanya cantik sangat. I try. Okay. Tengok ni. Nampak tak? Cumi. Cumi sangat.
Aduh, okey. Kena dengar punya apa? Dengar punya berry kan? Okay, so kita buka pasal yang seterusnya. I pun dah tak sabar. So, benda ni I letak sini. So you guys boleh nampak. And kita buka this one pula. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ni? Ah, sweater. Oh my god, dengar ni. Ya Allah, tu I nak tahu macam mana fabric dia. Tapi I rasa fabric dia memang tak kena lah dengan musim kat Malaysia ni. Oh my god, comelnya you guys. Comelnya. Sekejap, I belakang sikit. And I pakai. And I bagi dia semua. I cabut ni man. First. Eh, serius korang perasan I ambil size apa? I ambil size 2XL tau. Ni size S. So, apa yang I boleh cakap kat sini sebenarnya, Lazada dengan Shopee, sebenarnya diorang punya sweater memang tak ada size. Sebenarnya memang satu size saja S. Tapi diorang buat macam banyak size untuk benda tu laku. Sebab kalau size, free size ni orang tak beli. So, diorang just cakap oh, XL, XXL. Padahal benda tu tak size pun. This is S. This is not S. This is XRS. Mengarut ni 2XL. Memang mengarut sangat. Okay. So, I buka. And then, I akan try benda yang lain. But this is so cute. Tapi bagi anak I je lah pakai kalau macam ni. Okay, so you guys, I cakap dengan you guys, kalau apa-apa korang beli daripada Shopee ke Lazada ke, jangan percayalah benda tu ada size. Sebab this is so small. Memang tak mahu langsung I pakai. And this is like XS punya size. This is like children or teenage punya size. This is not double XL. Mungkin sangat. Okay. Marah tau. Okay, kita pergi ke item yang seterusnya. This one. And I rasa I tahu apa kat dalam ni. Sebab daripada tadi I buka barang yang lain tu tak ada barang ni. So yeah. Yeay. Nak tengok sangat barang ni macam mana quality dia. Oh, this is a bag. Comel gila you guys. Dia sudah ada bagi tali. And oh yeah. Oh my god. Oh my god. Oh, dia bagi free gift. Tengok ni. Dia bagi free gift. Minions. Dia bagi dua. Dia bagi dua free gift minion kat sini. And yeah, this bag. This bag is so cute and murah gila pula tu. And I beli this wallet sebab wallet I macam dah kesian. Sekejap lagi I tunjuk you guys. Macam mana rupa wallet I. Yang ni kan comel sangat. Ni comel sangat. Korang tengok. Tengoklah, tengok comelnya. Ada banyak warna tapi saya rasa warna lain tu like very cliche. So, saya ambil warna yellow. Okay, dalam dia macam ni. So, saya nak letak gambar and saya boleh letak duit kertas kat sini. Saya ada tempat shilling sebab yang wallet saya sekarang tak ada shilling. So, ini saya boleh letak shilling. Bak. Yeay, sukanya. Comel sangat guys. Murah pula tu. And then dia ada kitchen dekat sini. And korang boleh tukar lah kalau korang nak letak kitchen lain ke. Ya. This one. Comel sangat. Kalau baju ni tak letak elok-elok lah korang tak nampak. Marah ni pasal kan. Semua campak dia tadi. Haa gitu. Okay. And kita try ni pula ya. Eh. So yang ni tali dia. I think you just masukkan dekat lubang ni. Macam ni. You masukkan macam tu je. And then you ikat. Kedua kali nak bagi dia besar sikit ikatan tu. Kan? Then ni pun korang letak again kat sini. I beli bag ni sebab I nak bag yang simple, senang. And then keluar capai je, tak nampak over. And then kadang-kadang anak I nak pakai bag I. I cakap dengan you guys kalau kita pakai bag kan. Kalau kita pakai apa-apa, diorang pun nak pakai juga tau. So kalau dengan bag ni, kalau diorang pakai pun nampak comel je. I pun kalau pakai tak ada nampak over sangat kan. Okay, I tengok you guys. Inilah I punya wallet. Ni I beli wallet ni pada Mr. DIY. Dalam dia tak ada tempat shilling langsung. And then ni ada buru. Nampak tak? So barang yang I selalu bawa dalam beg tangan I adalah wallet, kunci. And I kadang-kadang I bawa lipstick.
and blusher. Macam ni biasa saya bawa. So benda-benda ni yang biasa saya letak kat dalam saya punya handbag. Muat. Elok je. And then kat sini ada button tau. Macam tu. Comel sangat. I try. Sudah boleh galas macam. Sudah boleh galas macam ni. And korang boleh letak like macam. Daripada. Korang boleh letak daripada tepi je. Macam ni. Tapi I galas lah kot. I galas. Okay. So I ada beli dua sweater. I hope sangat sweater yang lagi satu ni muat dengan I. Sebab I satu sangat tak muat. Risau. I risau tu tak. Sebab yang beli tadi macam tak muat langsung. Hai, sedihnya. Sedih sangat sebab I suka gila sweater tu. Okay, ni sweater ni warna putih. Okay. Tengok eh, I beli XL. XL ni yang rasa yang paling besar sekali. Tengok macam mana. Orang tulis je XL padahal benda ni bukan pun. Oh, I dah rasa dah benda ni bukan XL semua. Sekejap eh, I ukur dengan yang tadi. Okay, baju ni besar sikit. Okay, dia besar dalam inci. So, sekejap, I try. So, yang ni comel sangat sebab dia ada telinga. And then like that. Ya, yeah, try lah. Comel lah tengok ni korang. This is so cute. Ya Allah, comelnya. Okay. Oh my god, this one is much better dari tadi. I cakap dengan you guys. This is just my size. And this is so cute. So kalau korang size macam I, korang beli size XL lah. I tak tahu sama ada. I dah tak tahu sama ada ini betul-betul adalah size satu pun orang just letak apa yang orang nak letak je kat size tu. So, ya. Okay, ni baju dia. So, baju dia macam ni. Korang. This is so cute. Comel sangat. Ha, and then, I pakai dengan bag ni. Kan? Tengok comelnya korang. Haa, and then I pakai dengan kasut ni. My god. Haa, I suka sangat sweater ni sebab sweater ni is much bigger daripada yang tadi. Walaupun tadi dia punya warna lawa, but I think I like this one more. And yeah, this is so nice. And kalau korang tengok yang ni kan, this is actually lagi cantik lah. Dia punya warna lebih corak. But this is too small. This is just nice dengan I. So I minta maaf sangat kalau I punya suara bergema. Because rumah my mum ni tak banyak lagi barang sebab baru pindah. And my mum dengan my dad meniaga. Jadi tak ada masa sangat nak dekor rumah ke apa-apa. Ya. I suka gila ni. Sekejap. Cute gila guys. Korang tengok macam ni. Tapi dia tak ada getah lah kat bawah tu. So korang kena pandai lah bagi dia muat dengan korang punya cake. Okay, korang. Masa belah ni pun tak ada nampak macam pelik sangat. So, ya. Yeah. Comel korang. Comel sangat. Haa. Tadang. So, yang ni korang nak dekatkan dengan korang pun boleh. Korang naikkan dia punya tali ni pun tak ada masalah. Yang ni boleh adjust. I suka benda yang tinggi-tinggi. Macam kalau I pakai bag, I suka bag tu berada di sini. Senang nak ambil. I tak payah nak kena tunduk-tunduk. So, I selalu ambil bag macam ni. So, this is so nice. I like it so much. And plus,
Ya, tak panas sangat pun. Actually, pakai baju ni tak panas sangat pun. It just, yeah, just nice. And it's so cute. Korang tengok kan, jatuh kat belakang dia punya lingga macam tu. It's so cute. Saya dapat tak? Saya ada batuk. So, yang ni, I nak tukar punya bag. Tak sabar. Okay, I nak tukar punya bag kat dalam ni. I nak letak barang-barang I kat dalam bag baru ni. And I nak tukar punya wallet. Yang baru kau tengok lah, mana ada duit korang. Ha. Sian. Tu ya, saya asyik shopping kat kedai RM2 je tu. Ni mesekin. Ya? Mesekin ya, you guys. Ha, kosong dah eh. So. Haa, letak gambar saya dengan husband saya kat sini. Gambar ni saya pakai Instax punya kamera. And just nice korang letak kad. Memang elok sangat, senang sangat. Tak ada masalah tersekat ke apa. Just nice je. Ya, ada lagi tempat kat sini. Kat sini ada tempat lagi kalau korang nak letak barang. Ya. Dah siap. Duit tak payah lah. Sebab saya tak ada apa-apa kan. So, tada, korang comelnya. Nampak ni. So, I put inside my new bag. Korang. So yang tu je untuk hari ni. Thank you guys so much for watching. And I really hope you guys love this video. And kalau ada haul lagi, any haul, I akan show you guys like this. And I really love doing it. And I hope you guys pun enjoy watching me. Lagi satu, I nak berterima kasih kat semua yang subscribe I. Thank you guys so so much. I tak boleh nak sangkal bahawa I dah sampai 3,000 followers. You guys, 3,000. Thank you guys so so much sebab support I selama ni. And yeah, this is for you guys.